Adakah anda dah sewa tempat yang mahal untuk buka kedai perniagaan anda dan anda mahukan trafik orang datang ke kedai anda? Hai, sama saya sekali lagi dalam rancangan The Zik Digital di mana saya akan kongsikan panduan berita dan tips berkenaan dengan dunia digital marketing. Sama host anda Adlan Khalidi, saya akan kongsikan tips dan apakah yang perlu anda tahu untuk mendapatkan trafik ke kedai dan juga premis anda. Kebanyakan bisnes, jika anda ada kedai, restoran, workshop ataupun ada butik pakaian, anda pasti perlukan trafik, okay? Orang datang untuk mendapatkan produk dan servis anda. Maklumlah, bila anda dah sewa ground floor, biasanya ground floor paling mahal lah. Bila anda dah sewa mahal, anda nakkan pulangan, anda nak traffic yang datang jadi customer anda menikmati experience customer service anda yang tip-top itu. Kita perlu tarik pelanggan kita datang secara fizikal. Bukan boleh guna telefon ataupun internet saja kan. Kalau guna internet ni ataupun e-commerce, mereka perlu order online, delivery dan sebagainya. Kali ini kita nak tunjukkan bagaimanakah kita nak leverage, gunakan satu teknik SEO dikenali sebagai local search, carian tempatan. Okay, apakah maksud local? Tempatan ataupun berdekatan dengan lokasi kita. Okay, itu local lah. Kalau orang kata buatan tempatan kan, dihasilkan ataupun dihilangkan di negara kita. Menurut satu kajian, bila ada orang search dekat Google, 30% akan klik pada ruangan iklan, ruangan search. Okay, saya akan demo kan. Okay, contohnya saya nak cari kedai secret recipe. Saya akan tulislah secret recipe. Result yang keluar ialah peta ni lah. So atas ni lah peta, bawah ni ialah maklumat detail lah setiap cawangan yang ada. Okay, sama jugalah kalau anda search klinik ke. Okay, anda akan terus dapat bahagian atas ialah bahagian peta dan diikuti snack pack ni lah, senarai bisnes yang menyediakan perkhidmatan dan produk tersebut. Kalau anda scroll ke bawah lagi, di sini ada lagi lah organic search lah ataupun organic result yang biasanya akan membawa 40% traffic ke dalam website anda. Okay, oleh itu bagaimana kita nak mulakan leverage ataupun memanfaatkan fungsi local search ini? So bagaimana nak muncul kat dalam peta tadi? Okay, saya dah tunjukkan caranya dalam video saya yang sebelum ni. Anda boleh tengok dekat link di atas. Anda boleh tengok dan follow tutorial cara untuk menghasilkan Google My Business listing anda. Okay, Google My Business merupakan satu servis Google di mana anda boleh letak bisnes anda, premis anda ataupun bisnes orang lain pun anda boleh suggest kepada Google. Anda boleh beritahu Google, ada satu kedai baru kat sini. Okay, anda boleh create listing untuk orang lain walaupun bukan bisnes anda. So itulah keindahan teknologi Google. Mereka nak crowdsource maklumat yang ada kat dunia ni bukan melalui staff Google tetapi melalui pengguna Google yang rajin untuk contribute ke dalam Google Map supaya benda ni Google boleh gunakan sebagai data mereka. Okay, langkah pertama ialah anda perlu create Google My Business. Saya takkan ceritakan secara detail step by step dia, tapi anda boleh tengok video saya yang sebelum ni. Yang kedua, pastikan anda ada website yang mobile friendly, mesra telefon mudah alih supaya bila kebanyakan orang search gunakan peta ni, mereka on the go, mereka sedang dalam perjalanan, sedang dalam kereta. Macam saya biasanya bila saya tengah drive satu location, kat mana lokasi yang saya nak pergi, saya memang menggunakan telefon. Itu sebabnya anda perlu ada website yang mobile. Tetapi walau bagaimanapun, jangan risau kalau anda belum ada budget nak buat website. Google My Business ada menyediakan function untuk buat website di dalam Google My Business tu sendiri. Saya demo pula ya. Contohnya jika anda berada dalam setting Google My Business ni, anda boleh pergi ke website. Anda boleh gunakan website template yang disediakan oleh Google sendiri. Very basic ni website, tapi segala maklumat tu adalah nama bisnes anda, call to action button, description, gambar, update galeri gambar, peta, waktu bekerja dan sebagainya. Kena create dulu listing Google My Business dan anda boleh gunakan features website di dalam Google My Business. Seterusnya, jika anda dah memang ada website, maklumat yang penting anda perlu letak supaya konsisten dari dalam maklumat yang Google nak tahu, iaitu tiga benda ni, okay? Nama bisnes, alamat dan nombor telefon. Saya tunjukkan salah satu contoh yang ada di internet, Iman Shop. So anda boleh tengok di bahagian bawah sekali, ada nama syarikat, alamat dan nombor telefon. Kebanyakan template yang terbaru, WordPress ataupun Shopify ataupun Shopline, template ni memang dia akan include siap-siap dah alamat, nombor telefon dengan nama syarikat di belah bawah lah biasanya. Kena letak maklumat ni dan pastikan ia konsisten. Tiga-tiga maklumat ni perlu ada di dalam website anda dan juga di Google listing anda supaya Google tahu this is your website. Okay, tiga maklumat penting ni akan digunakan oleh Google untuk kenal pasti lokasi anda. Bila orang search secara lokal,
website anda akan dijumpai dalam Google Local Search. Seterusnya, bila dah ada website, anda dah letak maklumat, apa yang perlu anda buat ialah optimize listing Google My Business anda. Apakah cara-caranya? Biasanya dia minta maklumat asas pasal bisnes. Seterusnya, gambar, logo, opening hours. Kat sini anda boleh lihat maklumat perlu ada tu lah. Info mengenai bisnes kan. Mungkin ada service area, kawasan yang anda cover kan. Working hours, pukul berapa anda bekerja, nombor telefon, appointment link. Detailkan service apa yang anda buat. Seterusnya, photos lah. So, photos ni, kalau macam saya bila buat service, so saya share lah gambar-gambar saya buat training kan. Tapi jika anda ada gambar produk, anda boleh upload gambar produk lah. So, kat sini ada function untuk buy owner, buy customer dan sebagainya. Ada juga section produk. So, jika anda memang ada jual produk fizikal, ambil gambar yang elok dan upload dekat sini. Supaya produk tu akan muncul bila orang search lah. Kami kat Dezik, kami akan buat marketing agency. So, kita letak lah bahagian services. Okay. Produk, letak produk. Okay. Satu ke dua ke, tak kisah. Yang penting kena ada. Kedua, apa yang perlu anda optimize ialah mendapatkan customer review daripada pelanggan anda yang berpuas hati. Biasanya apa yang saya dah buat, saya akan dapatkan lah feedback daripada anak didik dalam training saya. Saya akan mintakan lah dan juga daripada customer saya yang berpuas hati dengan servis saya. Walaupun bagaimanapun ada juga kan, kita akan dapat customer yang tak berpuas hati kan. So mereka akan bagi satu bintang. Jangan marah lah. Jadikan itu sebagai muhasabah supaya anda tahu apakah benda yang anda boleh improve dari segi produk dan juga customer service. Okay, itu apa yang berada di dalam Google My Business. Anda kena juga buat aktiviti citation ataupun menyenaraikan bisnes anda dalam directory yang relevant dengan bisnes anda. Website directory tempatan international ataupun khusus pada bidang anda. Contohnya macam saya dalam bidang marketing, ada satu website yang mengumpulkan agensi-agensi marketing di seluruh dunia. Website directory yang saya gunakan untuk digital marketing ialah clutch.co. Okay. So kat sini saya letak directory bisnes saya ke dalam website Clutch.co ni. Kebanyakan bisnes, kebanyakan industri, mereka ada mereka punya directory listing yang niche kepada bisnes-bisnes tertentu. Jika anda bisnes bidang fashion, mungkin ada satu directory khas untuk bisnes fashion. Masukkan bisnes anda ke dalam directory tersebut. Okay. Benda ni dia akan bantu juga secara tak langsung menambah backlink lah. Mungkin akan backlink tu no follow lah. Tetapi benda ni akan membantu Google to identify anda adalah bisnes sah dan localized kepada lokasi anda. Seterusnya, bukan saja kita nak dapatkan citation ataupun link daripada directory, kita kena berusaha juga untuk dapatkan backlinks. Okay? So, apa yang boleh dibuat ialah sumbang artikel anda ke dalam website orang lain cara guest posting. Okay? So, anda pergi ke blog mereka, propose untuk hantarkan artikel yang berkualiti kepada audiens mereka. Seterusnya, anda juga perlu update blog anda ataupun di website anda, kongsikan topik-topik yang bagus, yang berkualiti, topik yang bermanfaat supaya anda akan dapat juga generate backlink daripada orang lain yang ingin linkkan kepada blog anda. Tadi tu saya cerita lebih kepada kita baru nak set up dan optimize. Tapi ada aktiviti berterusan yang kita perlu buat. Salah satunya ialah merespon, menjawab persoalan pada customer yang bertanya di dalam Google My Business. Anda kena tahu kadang orang yang search dekat listing ni, mereka akan jumpa function message. So contohnya, okay, ini contoh secret recipe Kat sini ada question and answer. Biasanya customer ada option untuk ask a question. Contohnya saya ask a question dan di sini anda sebagai pemilik listing tersebut, anda kena respon. Anda akan dapat notification. Saya cadangkan kepada anda untuk install aplikasi Google My Business. Dia ada dalam Android dan juga dalam iOS. Okay. Bila anda ada aplikasi ni, kalau ada orang tanya, anda akan dapat notification dalam phone anda dan anda boleh terus reply on the spot. So, inilah salah satu aplikasi yang penting yang anda perlu ada install dalam phone jika anda ingin manfaatkan local search ataupun customer audience yang ada di sekitar bisnes anda. Seterusnya, macam saya ada cerita tadi, bila kadang-kadang ada customer yang bagi review yang bagus, mereka akan bagi 5 bintang. Tapi ada juga yang tak berpuas hati, mereka bagi 3 bintang ataupun 1 bintang. Okay, anda kena be professional. Apa yang bagus, anda ucapkan terima kasih kerana memberi respon kan. Yang kurang bagus ataupun yang 1 bintang, yang marah ke apa ni, anda kena jawab secara professional. Okay, janganlah emosi kan. Cakap terima kasih, apa yang kami boleh bantu, minta maaf, kami akan baiki servis kami di masa akan datang. So, pastikan anda cuba jawab jika ada customer yang tak berpuas hati yang bagi review 1 bintang. Sebab di sini, anda kena tahu review yang ada dalam Google My Business ni, ia adalah public. Semua orang boleh lihat. Bahkan pelanggan pun, prospek pun boleh lihat. Jika mereka tengok banyak sangat feedback 1 bintang, reputasi anda akan terjejas. Okay? Tetapi jika mereka lihat anda reply pada respon 1 bintang tu dengan professional, berhemah kan. Sopan lah kan. Okay? Dengan cara yang sopan. InsyaAllah prospek anda akan tahu. Okay, anda memang berusaha untuk servis mereka. Cuma ada salah faham menyebabkan mereka bagi anda 1 bintang. Perkara ketiga yang anda kena buat bila nak maintainkan local search anda, aktiviti local search ialah bila anda dapat email pada Google yang mereka
mereka kan ada suggestion. So anda kena pastikan suggestion tu relevant dan sesuai. Okay, maksudnya kat sini Google ni platform ni dia agak demokrasi. Okay, contohnya kalau saya buka secret recipe punya listing ni, saya sebagai pengguna ada boleh suggest and edit. Okay, so dekat sini anda kena pastikan bila ada orang yang suggest and edit, Google akan bagi anda masa untuk verify maklumat tu betul ke tak. Dah tukar nombor telefon ke, dah tukar alamat ke, business dah tutup ke kan. Yang paling penting bagi saya lah nombor telefon tu kekal nombor anda. Okay, sebab boleh jadi ada orang nak sailang business anda, so mereka letak nombor telefon anda, ataupun scammer lah kan. Sekali orang call tu, tu scammer tu jawab, okay dia suruh transfer duit ke kan. So kat sini anda akan kerugian lah, sebab nanti orang akan bising, apa ni saya dah contact kan nombor telefon, dah buat payment dah pun kan. Kat sini anda kena hati-hati pastikan maklumat yang ada suggestion daripada Google ni notification tu betul updated, email, nombor telefon, alamat. Okay, benda-benda ni anda kena pastikan betul supaya tak kena sailang ataupun kena scam lah dengan orang yang tak bertanggungjawab ni. Okay, dan seterusnya seperti mana anda menggunakan social media seperti Facebook dan Instagram untuk upload berita ataupun status mengenai business, mengenai produk, offer dan sebagainya. Begitu juga anda cuba praktiskan untuk upload juga di Google My Business. So antara yang anda boleh lihat kat sini ada function untuk create post. Okay, so anda boleh gunakan untuk create offer, what's new, event, aktiviti yang berkenaan lah. Okay, dan juga jika anda ada produk untuk dijual, okay, atau upload lah gambar produk tersebut. Okay, letak, boleh letak gambar, tulisan sikit dan juga ada call to action ni button lah di sini. Biasanya posting dalam Google My Business ni dia akan bertahan selama 7 hari. Oleh itu anda kena susul lah, at least seminggu sekali anda kena upload supaya bila orang search kat Google, listing anda akan keluar kat tepi tu dan akan keluar jugalah apakah aktiviti terbaru yang anda sedang buat. Okey, oleh itu sekian saja saya kongsikan pada hari ini bagaimana anda nak menggunakan strategi local search untuk mendapat lebih banyak traffic yang masuk bukan kepada website anda sahaja tapi juga mereka yang datang berjalan kaki ke kedai anda. Okey, potensi traffic yang datang ni mereka boleh convert sebagai customer anda di kedai. Saya doakan supaya bisnes anda akan sukses terus maju, boleh ramai pelanggan datang dan juga anda akan conquer kedua-dua environment. Digital marketing anda conquer, offline marketing pun anda dapat juga. So sekiranya anda suka dengan video konten seperti begini, okay, jangan lupa untuk tekan like, komen dan share video ini di YouTube ataupun di mana-mana social media yang anda jumpa. Saya jemput anda untuk tekan subscribe dan hidupkan notification di bawah. So kita akan jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye.